Setiap perkara yang terlintas di fikiranku, setiap peristiwa yang pernah kulalui, setiap perbuatan yang pernah kulakukan, segalanya terkumpul di dalam ingatanku menjadi sebuah pengalaman yang berharga. Dan pengalaman inilah guruku yang sebenar, pengalaman yang membezakan setiap kita, menjadikan kita semua insan yang unik. Aku kembali hidup di jalanan. Kali ini, aku mengembara di bumi Himalaya, melihat puncak-puncak tertinggi di dunia dan kehidupan di bawah bayangannya. Menghargai segala apa yang datang di dalam hidupku dan sentiasa belajar dengan guruku, iaitu pengalaman hidup itu sendiri. Dengan basikal, aku menjelajah. Mei 2016. Aku berehat beberapa hari di Bandar Thimphu setelah hampir seminggu aku mengembara di pergunungan Jumul Hari. Aku berehat dengan penuh selesa di sebuah hotel di Thimphu sambil menunggu tempoh lanjutan visa dan mendapatkan permit untuk membolehkan aku melawat sebuah perkampungan kecil di utara negara ini yang terletak bersebelahan dengan sempadan Tibet. Sama pasca. Semasa menunggu permohonan visa dan permit itu diluluskan, aku bercadang untuk berbasikal bersama rakan-rakanku di sekitar kawasan berbukit tidak jauh dari Bandar Thimphu. Kami berbasikal bersama-sama di kawasan berbukit berhampiran dengan Bandar Thimphu dan dapat melihat seluruh bandar ini dari puncak-puncak bukit di sini. Semakin jauh kami berkayuh keluar dari Bandar Thimphu, semakin kerap aku melihat kuil-kuil Buddha yang berada di lereng-lereng bukit di sini. Dan puncak-puncak bukit di sini dihiasi dengan prayer flag Tibet yang berwarna-warni. Ini menunjukkan betapa kuatnya pegangan masyarakat Buddha di sini dengan fahaman Buddhism. Aku pernah melawat ke beberapa negara yang mempunyai majoriti penganut Buddha seperti Thailand, Myanmar atau China, tetapi keadaannya terasa amat berlainan di sini. Melihat cara mereka membina kawasan penempatan di sekitar kawasan berbukit dan bergunung ganang di sini, jelas menunjukkan betapa mereka menghormati alam ini. Mereka juga tidak akan mencabut dahan-dahan pokok di sini sesuka hati, kecuali jika mereka mempunyai tujuan yang tertentu. Kami berbasikal bersama-sama melalui kawasan berbukit Bukau di antara Bandar Thimphu dan Paro. Selain berbasikal, aku juga mengambil kesempatan dengan masa yang terluang ini untuk melawat sebuah kampung yang kebanyakan penduduknya menjalankan pekerjaan bercucuk tanam. Rata-rata penduduk di Bhutan amat menghormati raja mereka kerana bagi mereka, raja mereka amat bijak dan berlaku adil kepada rakyatnya. Walaupun pendapatan negara ini amat rendah, tetapi tiada kemiskinan dan penjenayahan di sini. Jurang perbezaan antara orang kaya dan miskin amat tipis di sini, dan mereka amat berpuas hati dengan pentadbiran kerajaan Bhutan yang amat mementingkan kepuasan dan kegembiraan setiap penduduknya. Bagi mereka, kegembiraan setiap individu
bukanlah terletak kepada harta kekayaan, tetapi mementingkan kekayaan spiritual dan amat menitik beratkan ikatan kekeluargaan yang kuat. Melihat gerak-geri orang-orang di sini jelas menunjukkan mereka hidup dengan penuh kegembiraan. Mereka amat peramah dan bersikap terbuka dengan semua orang. Ini adalah salah satu kesan dari perasaan reda, iaitu menerima segala apa yang datang di dalam hidup ini dengan perasaan yang terbuka. Setelah beberapa hari aku berehat, lanjutan visa dan permitku telah pun diluluskan dan aku terus bergerak keluar dari bandar Thimphu bersama rakan-rakanku melalui bandar Punakha yang pernah menjadi pusat pemerintahan kerajaan Bhutan pada masa silam. Setelah melepasi bandar Punakha, jalannya bertukar menjadi jalan tanah hinggalah kami sampai ke perkampungan Gasa, sebuah kampung kecil di kawasan pergunungan untuk berehat semalaman di sini. Kampung ini adalah kampung terakhir di utara Bhutan yang boleh dihubungkan dengan jalan raya sebelum memasuki wilayah Tibet. Dua kampung seterusnya, iaitu Laya dan Lunana, cuma boleh dihubungkan dengan berjalan kaki ataupun menggunakan keledai. Bentuk muka buminya yang bergunung ganang menyebabkan kampung-kampung di wilayah ini amat terpencil berbanding dengan wilayah-wilayah lain di Bhutan. Keesokan paginya, kami pun bergerak sebaik sahaja kami selesai bersarapan pagi di kampung Gasa, menuju ke kawasan tanah tinggi di Tibetan Himalaya. Destinasi kami ialah perkampungan Laya, sebuah kampung terpencil yang masih belum dihubungkan dengan jalan raya. Kami bergerak dengan kereta pada beberapa kilometer pertama dari kampung Gasa sebelum jalan di sini tertutup dengan tanah runtuh dan keadaan jalan yang tidak begitu baik. Kami cuba bergerak dengan kereta untuk lagi beberapa kilometer ke hadapan, tetapi gagal kerana keadaan jalannya yang tidak baik. Boleh saya mati besok aku sih. Setelah beberapa ketika kami mencuba tetapi gagal, kami pun bercadang untuk berjalan kaki membawa barang-barang kami sejauh lebih kurang 2 kilometer melalui jalan yang tertutup dengan tanah runtuh ini. Kami kemudiannya meletakkan semua barangan kami pada sekumpulan keldai dan mula berjalan kaki untuk sampai ke kampung Laya. Kami berjalan lebih kurang 6 jam dari kawasan tanah runtuh itu untuk ke kampung Laya, dibimbing oleh pemilik kumpulan keldai ini, Siring, yang tinggal di perkampungan Laya. Kami mengikuti jalan di sebuah sungai yang mengalir dari kawasan glasier di puncak gunung-gunung di kawasan tanah tinggi di sini melalui perkampungan Laya.
Sebaik sahaja matahari terbenam di ufuk barat, kami pun tiba di perkampungan Laya yang kelihatan amat eksotik, yang terletak di lereng-lereng gunung di selatan Himalaya. Keesokan harinya, aku melawat sebuah sekolah di sini dan aku begitu kagum kerana walaupun kampung ini jauh terpencil dan kurang kemudahan seperti sambungan internet dan bekalan elektrik, tahap pendidikan di sekolah ini amat tinggi dan hampir setaraf dengan tahap pendidikan di bandar-bandar yang besar. Walaupun peralatan di sekolah ini tidak begitu lengkap berbanding dengan peralatan di sekolah-sekolah di bandar-bandar besar di negara lain, namun keadaan ini tidak melemahkan semangat kanak-kanak di sini untuk terus menimba ilmu pengetahuan. Walaupun berada di perkampungan terpencil, jauh di kawasan pergunungan di Himalaya, kanak-kanak di sini menguasai bahasa Inggeris dengan begitu baik sekali. Mereka juga banyak menghabiskan masa bersama-sama, bermain bersama guru-guru mereka di kawasan sekolah ini sehingga menjelangnya waktu petang. Bagi mereka, sekolah ini bukan sahaja berfungsi untuk menyampaikan ilmu di dalam kelas, tetapi juga untuk merapatkan hubungan antara murid-murid di sini dengan guru-guru mereka dengan membuat pelbagai jenis aktiviti yang menarik. Ini membuatkan mereka tidak terasa beban, tetapi sebaliknya merasa bersemangat untuk pergi ke sekolah setiap hari dengan melakukan pelbagai aktiviti yang menarik. Laya adalah kampung tertinggi di Bhutan yang terletak di altitude hampir 4,000 meter dan mempunyai penduduk yang agak ramai, iaitu sekitar 3,000 orang, yang kebanyakannya terdiri dari penduduk yang digelar orang Layap. Kebanyakan mereka terlibat dalam pertanian dan ada juga yang hidup secara semi-nomad, berpindah randah bersama haiwan peliharaan mereka mengikut musim. Berada di kampung Laya ini terasa amat istimewa. Aku terasa yang aku telah mengembara ke suatu tempat bukan sahaja melalui alam ruang tetapi juga alam masa. Aku terasa seperti aku mengembara kembali ke zaman silam. Penduduk di sini berkelakuan berbeza. Kelakuan mereka amat berlainan berbanding di tempat-tempat yang lain. Mereka seolah-olah tidak disentuh dengan peredaran zaman, membuatkan tempat ini terasa amat istimewa dan eksotik. Mereka juga mengekalkan tradisi cara mereka bertani
dengan menggunakan kedua belah tangan mereka sendiri untuk berhubung terus dengan tanah. Satu tanda yang menunjukkan hubungan mereka dengan alam amat rapat sekali. Berada di dalam rumah-rumah mereka di sini juga banyak mengingatkan aku dengan cara hidup orang-orang nomad di Tibet dan juga di Asia Tengah, terutamanya di Mongolia. Keesokan paginya, aku kembali ke sekolah di tengah-tengah kampung Laya ini untuk melihat perhimpunan khas yang diadakan pada setiap minggu pada hari Jumaat, di mana seluruh murid-murid di sekolah ini berhimpun lebih kurang setengah jam untuk mendengar syarahan oleh guru-guru di sekolah ini. Mereka kelihatan amat berdisiplin dan setiap daripada mereka memakai pakaian tradisional mereka, dan kaum wanita di sini akan memakai sejenis topi yang berbentuk hampir seperti sebuah kon yang menunjukkan mereka adalah wanita dari kaum Layap, iaitu penduduk asli di sini. Tidak lama selepas tamatnya perhimpunan tersebut, murid-murid ini kemudiannya mengambil bahagian dalam pertandingan membaca puisi di dalam bahasa Inggeris. Sekali lagi aku berasa kagum kerana walaupun peralatan di sekolah ini serba kekurangan dan mendapat bekalan elektrik cuma dari solar, tetapi mereka amat bersemangat untuk belajar. Murid-murid ini menyebut setiap perkataan dalam bahasa Inggeris dengan baik dan jelas, walaupun mereka berasa sedikit malu menyampaikan puisi mereka di khalayak ramai. That house masters need to have a little sense of concern to the members lah. Give full support to your members lah. And very soon we will be organizing English reading competition, English as well as Dzongkha. I will declare today that literary coordinators please find out the time for English reading competition as well as Dzongkha reading competition. Setelah tamatnya waktu persekolahan, guru-guru sekolah ini kemudiannya menghabiskan masa terluang mereka untuk bermain sukan kegemaran mereka, iaitu memanah. Jika kebanyakan kita banyak menghabiskan masa dengan menggunakan sosial media, internet, televisyen dan hiburan moden yang lain, mereka pula berasa begitu gembira melakukan pelbagai aktiviti seperti ini. Aktiviti yang tidak bergantung dan memerlukan bekalan elektrik atau capaian internet ataupun peralatan moden yang lain. Walaupun mereka tinggal di kawasan perkampungan yang amat terpencil, jauh di pergunungan Himalaya, namun mereka tidak terasa tersisih oleh masyarakat yang lain kerana hubungan mereka dengan alam ini begitu rapat dan kuat.
Melihat kehidupan masyarakat yang tinggal di kawasan terpencil jauh di pergunungan Himalaya ini adalah satu bukti kukuh yang menunjukkan kegembiraan dan ketenangan hati bukanlah bergantung kepada pemilikan harta kekayaan, tetapi tali kekeluargaan dan persaudaraan yang kuat. Dalam misi kita untuk mengejar kebahagiaan, bukanlah mencari sesuatu yang kita belum ada, tetapi menghargai sesuatu yang telah pun kita perolehi. Buat masa ini, jalan raya sedang dibina untuk menghubungkan kampung Laya ini dengan tempat-tempat yang lain di Bhutan. Bekalan elektrik juga bakal tiba di kampung ini tidak lama lagi. Aku berasa gembira mendengar berita baik ini. Tetapi, aku amat berharap arus pemodenan tidak akan mencemari tradisi dan gaya hidup masyarakat Layap di kampung terpencil yang aman damai dan indah seperti syurga di dunia ini.